Okey, hari ni punya video. Oh yes. Ini dia. Oh. Slow kat bawah. Itu lampu handphone kan. Ini kalau yang lampu ni, torchlight ni turbo. Turbo. Puh. Hujan ni. Turbo. Pum. Alright. Video hari ni, ini lampu 12,000 lumen. Saya nak tahu berapa banyak power yang dia punya mentol gunakan untuk bagi kuat lampu macam ni. Jom. Okey, ini torchlight yang saya dapat daripada Phoenix. Ini model dia LR50R. Phoenix ni company torchlight, dia ada banyak model lain, daripada kecil untuk basikal, untuk senjata, macam-macam lah. Cuma bila dia approach saya kata dengan dia, saya tak nak dah torchlight yang biasa-biasa ni. Bagi saya dah macam boring dah saya test. Saya nak yang gedabak macam ni. Dia pun bagi yang paling besar ni. Saya request torchlight yang besar macam ni sebab saya nak test berapa banyak power torchlight yang boleh keluarkan ni. Berapa lah? Sampai 12,000 lumen dia boleh keluarkan cahaya dia. Saya tengok berapa banyak power dia gunakan dan berapa besar bateri dia. Mari saya buka bateri dia. Ini. Kalau tengok rupa macam ni, dia pakai 4 bateri. Kemungkinan lah dia pakai ni 21700 punya size bateri. Nak tahu, saya try copy kejap. Betul. Lebih kurang. Okey. Ada 4 biji kat sini. 1, 2, 3, 4. Dan kapasiti dia 57.6 watt hour. Watt jam. Besar ni. Okey, sekarang untuk saya nak tahu berapa banyak tenaga yang LED torchlight ni gunakan, sebab dia ada 4 ketul LED situ kan. 4 tu menyala paling kuat. Saya nak tahu berapa banyak watt dia tu. Saya perlu kira berapa banyak current yang lalu daripada bateri ini ke saya punya terminal positif negatif dekat kepala torchlight ni yang besar ni. Saya akan DIY sistem bateri yang menggunakan 4 biji lithium ion saya ni. Senang sikit, saya nak buat connection direct sini, nak kira ini kan, senang sikit lah saya pakai ini. Saya akan selarikan 4 bateri ni, voltage lebih kurang dalam 4.1 dan saya akan sumbat dekat sini. Okey, ini 4.2, cantik. Ini 4.19, okey, lebih kurang 4.2, okey, nice. Yang ini 4.19, okey, cantik. Semuanya lebih kurang lah. Dia punya beza je hanyalah 0.01 volt saja. Saya akan selarikan semua ni. Sikit lagi. Yes, settle. Okay, positif sudah bateri. Okay, negatif pula. Okay, nice. Sini kita ada kita punya positif. Saya dah buat terminal kat sini keluar. Dan sini negatif. Keluar sini. Saya akan solder saja saya punya kabel yang saya dah buat tadi. Kabel panas cepat cari. Yes. Dan ni negatif. Okey. Bateri dah siap. Saya letak gam keras sikit kat depan tu bagi dia stay. Sini saya ada clip wire. Saya akan connect bateri ni. Sekarang dua ni adalah wire hidup. Ini negatif, ini terminal positif kat sini. Dapat ni saya dah sambungkan direct dekat saya punya multimeter. Saya tengok current dia berapa banyak. Okay, ini yang low pakai 0.32 ampere. Ni satu lagi. Ini 0.7. Oh, saya dah terlepas tadi pula. Saya kena berhati-hati sebab dia ada sensor sini tau. Sensor sini kalau dia nampak pantulan cahaya tu banyak kena sini, dia akan lindung dia punya lampu ni supaya tidak boleh on yang kuat bila ada benda yang menghalang kat depan ni. Okay, 0.3. Slow 0.3. 0.7 naik sikit. 1.8. 3.5. Alah, kecil balik asal. Alamak, saya tak berjaya untuk dapatkan mood paling tinggi. Gunakan benda ni, saya tak dapat. Nak dapatkan mood apa macam turbo dia lah. Sebab dia patutnya dia ada berapa level tadi ya? Sepatutnya dia ada sampai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 dia punya kekuatan lampu. Saya berjaya sampai 1, 2, 3, 4, 5. Sampai 6,000 lumen sahaja yang saya dapat. Sebab bila nak turbo ni dia tak dapat nak on kat turbo.
Yang saya dapat high ni, paling tinggi ni dalam 7 ampere tadi saya dapat. 7.4 ampere, dapat 6000 lumen. 4.1 volt kali dengan 7.4 ampere tadi saya dapat current tu, dapat dalam 30 watt. Jadi kalau saya boleh agak lah, sebab saya tak dapat berjaya nak tengok dia punya power bulb turbo tu. Ini mode 1 eco, mode 2, mode 3, mode 4, mode 5. Ini bukan turbo. Ini 6000 lumen. Kalau saya tekan satu lagi, ini turbo. Ni terang ni. Okey. Tu, nampak tu. Ini 12,000 lumen. Kalau yang 6,000 lumen kita dapat dalam 30 watt dia gunakan. Kalau 12,000 lumen, kalau secara kasarnya kita boleh kali 2 saja. Cuma saya tak tahulah kali 2 ni tepat ke tak tepat. Kemungkinan dia guna tenaga yang lebih banyak, ataupun kemungkinan dia tak perlu pun kali 2. Mungkin dalam 1.8 macam tu. Itu saya tak pasti. Kalau simply kali 2, maybe dalam 60 watt bateri ni provide. Kalau 60 watt tu, kalau bab current, maybe dalam 14 ampere current bateri ni provide. Kemungkinan saya tak dapat sampai mode turbo tadi kerana saya hanya connect pada bahagian positif dan negatif tepi ni. Tengah ni ada satu lagi negatif sebenarnya, sebab dia punya, kalau kita tengok ni bateri. Ni bateri kita. Lepas tu dia punya body dia. Body dia belakang tepi ni adalah terminal negatif juga. Negatif, positif, negatif. Ada dua bahagian negatif. Tu yang saya rasa bila saya tak connect dua-dua negatif ni, dia tak dapatkan on mode turbo tu. Dan satu lagi, kalau korang perasan benda ni gedabak besar. Besar first untuk simpan bateri tu. Dia perlukan bateri yang besar sebab guna power yang banyak. Kalau bateri kecil guna power banyak ni, bateri tu kena mahal. Dan bateri tu tak boleh tahan lama. Sebab tu dia pakai bateri yang besar dan boleh provide current yang tinggi. Satu lagi kenapa dia besar adalah untuk membuang haba. Sebab dekat LED ni, haba banyak. Lagi kuat, lagi tinggi cahaya LED ni keluarkan, lagi panas. Sebab tu untuk lampu besar macam ni, biasa kita akan ada body besi yang berat dan besar. Body ni semua bertindak sebagai heat sink. Okey, ini semua besi. Dan kalau korang perasan ada rongga-rongga tepi ni kan, ini bukan sekadar nak nampak cantik je. Dia nak tambah luas permukaan. Supaya lebih besar luas permukaan, lebih banyak haba yang boleh dibebaskan. Sebab LED ni panas. Korang rasa kan, lampu besar macam ni untuk siapa? Sebab ini harga 1,500. Besar gerabak. Kalau kita guna, mana ni? Kalau kita guna mode eco dia yang dalam 50 lumen ni, ini bolehlah guna lampu macam biasa. Saya suka kalau lampu ni, kalau tanya saya lah, saya suka dalam 60 ke 80 lumen. Untuk kegunaan biasa, kalau kita masuk hutan nak tengok biasa kan, guna dalam 60 ke 80 lumen. Itu saya suka. Kalau ini 50 lumen. 50 lumen ni boleh tahan 58 jam. Kira 60 jam kita buka, boleh maintain. Nampak? Lama. Tapi itulah, dia berat, dia besar. Korang rasa untuk siapa? Kalau guna untuk search and rescue, boleh lah kot. Sebab kita nak lampu besar, nak cari orang kan, kemungkinan boleh. Adakah sesuai untuk orang yang kat laut? Sebab saya bukan jenis orang duduk laut, saya tak tahu. Lampu yang kuat macam ni, sesuai tak untuk korang? Sebab ini nak suluh dalam air memang nampak je ni, 12,000 lumen dah ni. Cuma itulah, kalau kita nak boost macam tu, yang mode yang paling kuat ni macam tadi. Kalau saya nak gunakan mode ni, dalam 1 jam 50 minit dia boleh tahan. Kalau saya guna mode paling kuat ni, dia boleh on selama 1 jam 50 minit. Korang rasa nelayan guna tak benda ni? Sebab biasa saya banyak nampak komen ataupun orang PM saya kata nak candak sotong apa semua kena guna lampu kuat. Ini macam mana? Tapi itulah, lampu macam ni harga dia memang gedabak jugalah. Okay. Kejap dah panas dah. Dah panas dah. Saya on dalam 2 minit macam tu, depan ni dah panas. Itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wak Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.